Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai kepada semua. Bersama saya lagi, Hidayat Samsudin dalam channel Beli Spi. Okay, hari ni aku nak tunjuk kat korang cara untuk tukar backlight DW6900 dengan DW5600. So, first in first, korang kena ada jam lah confirm DW5600 jenis modul basic. So, ni modul basic. So, korang boleh tengok lampu dia terang kan, warna putih. So, korang boleh tukar lah dia punya backlight. Korang boleh tukar lah je ada backlight. So, yang ni pun sama. DW69 jenis backlight biru ataupun biru-biru macam tu. So, yang korang kena ada, yang kedua, screwdriver, jenis mata Philip, mata bunga ni. Okey, ni tak payah. So, dengan hook. So, aku nak tunjuk kat korang beza. Korang boleh print kat atas kertas tracing paper. Ini jenis kertas tracing paper kertas tracing paper. Kertas tracing paper ni korang boleh dapat kedai-kedai buku ataupun jenis plastik print. So, ni nama dia plastik print lah. So, plastik print ni nampak transparent. So, dia nampak lebih cantik kalau korang pasang kat jam. So, ini adalah contoh original punya backlight jenis cloth. Korang boleh tengok dia jenis warna orange. So, kita mulakan. Buka dengan petak dulu DW56 dulu. So, inilah modul dia. So, korang boleh tengok. Ini modul DW56. Okey, letak tepi dulu. Yang kedua, kita nak buka DW69. So, sama juga. Okey, so macam biasa kita buka elok-elok. Ni adalah modul DW69. So, itu backlight dia. So, kita tepi. So, kita kena barai dulu. Buka klip elok-elok. Macam biasa, buka elok-elok klip dia. Okey. Hati-hati sebab dia ada satu spring bunyi dia. So, letak hati-hati. So, now buka LCD dia. Hati-hati jangan sampai tertolak macam ni sebab kat belakang ni dia ada dua spring kalau kau boleh nampak. So, jangan sampai spring tu hilang. Berkemungkinan kalau hilang, lampu tak akan ada So, ini adalah backlight DW6900. So, aku nak tukar dengan backlight ni. Cut terus. Okey, dah siap. So, ini contoh lah kalau korang nak buat nama, siap ada tarikh. So, function sikit kan. Nak letak nama bini, tarikh supaya tak lupa. Nama pun jam lelaki. Kadang lelaki ni pelupa. So, pasang macam biasa. Pasang balik. Kalau korang pasang tadi, cara untuk buka dia, korang guna benda tajam ni, kopek ke luar. So, kalau korang nak pasang balik pun, korang kopek dulu, baru korang masukkan. Pastikan jangan pasang motherboard dulu lah macam ni. Salah lah. Kopek macam ni and masukkan. So, cara dia macam ni. Korang buka. Tapi jangan kuat sangat. Takut patah. Pastikan ribbon dia jatuh semua. Kalau tak jatuh tu maksudnya mungkin backlight korang terlebih ke atas. So, guna tajam tadi tolak balik ke bawah. So, dia akan cantik macam ni. So, pasang motherboard dia. Pasang dia punya belakang ni. Pasang klip-klip dulu Okay, last kali baru masukkan dia punya spring. So, kalau salah, jatuh macam tadi. So, okay, nanti dia akan kuat macam tu. So, kita boleh terus test. See? Korang dah boleh nampak backlight dia. So, kalau korang pasang pun dekat jam,
So cara masukkan dia pun sama, tolak dari tepi, tolak setiap klip-klip button tu. Dia nampak dah. Okey. Ngam kat tengah ngam kat tengah. Kita tukar pula DW56 punya. So ni DW56 punya button di belah sini, button lampu. So aku nak buka. Cara buka dia pun sama, buka klip dulu. So ni pun hati-hati, dia ada spring juga satu kat sini. So kalau korang boleh tengok, dia ada satu spring kat sini. Nampak spring dia. So jangan spring ni hilang. So macam ni, tolak dari belakang. So dia akan terbuka. So belakang ni macam tadi, ada dua spring. Aku zoom. So dia pun ada dua spring Jangan sampai spring ni hilang. Ni adalah spring dia punya backlight. Satu spring hilang, habislah. Okey. Libas tak tepi dulu. So kat sini aku ada print design joker. Guna tracing paper juga. So macam tadi aku dah ukur cantik-cantik ujung sini. So petak ni mudah je sebab dia punya LCD pun petak full. So korang tak payah agak lah atas ke bawah ke. Bila korang print tu, bila korang dah design dah ukur semua, ukur je saiz sini atas bawah, settle 4 saiz ni je. So boleh terus potong je ikut shape yang korang dah ukur tu. So letak je kat sini. Backlight punya ni, so kalau korang boleh hantar kat Blissprint untuk print saja. So pasang LCD dia macam tadi. Masuk bawah dulu Tengok aku buat. Tengok cara buat dia. Masuk bawah dulu. Sangkut bawah dulu. Buka. Masukkan benda ni. Tarik dan masukkan. Tutup balik. Okey, so korang dah nampak dia punya ni backlight dia. Okey, kita pasang pula dia punya motherboard. So korang takkan susah pasang motherboard ni sebab dia dah biasanya ada longkang-longkang dia, lubang-lubang dia. Just ikut balik je, jangan terbalik. Apa yang lupa? Korang lupa apa? Mestilah lupa spring. Jangan lupa benda ni, penting tu. Kalau korang lupa benda ni, tak hiduplah modul korang. So kena buka balik. Dah hidup. So korang boleh tekan. Nampak dia keluar dah backlight. So jangan lupa masukkan spring dia macam tadi. Tengok tiang dia ni. So masukkan pada lubang yang sesuai dengan dia. Macam aku cakap, korang boleh pasang terus tadi. Kalau awal-awal tadi korang dah buka semua LCD yang korang nak tinted dulu. Lepas tu pasang backlight. So tak payah nak buat 2-3 kali kerja. So korang boleh tengok. Okey, aku zoom sikit backlight dia. Nice. Cara pasang kat jam pun jangan salah. So kita pasang kat jam dia. Okey, cover dia ni keluarkan dulu. Okey, masukkan benda ni dulu. So kat sini dia ada, korang boleh tengok kat sini dia ada benda ni. Ada macam satu kepala ni. So masuk dia kat situ, ngam-ngam kat situ. So pasang macam biasa, dah pasang tadi. Pasang macam biasa dah, tak ada masalah. So
tutup. Jangan terlalu pusing kuat sangat takut dia punya screw dia loose, dia punya hard key dia loose. So sampai seketat biasa je. Kita gelap sikit. Nampak jam korang dah style bila malam-malam. So untuk yang ni dah 9 ni, korang dah tak payah lupa dah, tekan lampu je dah nama girlfriend korang, ada nombor sekali. See? Korang boleh letak gambar juga kat sini. So beza dia, kalau kita pakai tracing paper ni, korang boleh nampak warna dia agak tebal. Kadang-kadang korang macam pakai tracing paper, printer inkjet, dia akan nampak berlain-lain sikit. Kalau LCD ni dia tak nampak sangat lah. So kalau dari depan dia nampak agak pudar warna dia. So kalau nak cantik, kita tukar pada print pada plastik ni. Plastik ni dia nampak lebih transparent. Plastik original backlight original. Boleh print, tak boleh spray. Okey, satu lagi info aku akan bagi tahu kat sini ada O-ring. So O-ring ni dia ada grease dia. So bila korang buat sendiri, bila korang buka macam ni, grease dia kalau lama-lama dia akan kering. So bila dia akan kering, dia tak akan jadi water resistant. So hati-hati. So kalau korang nak lebih selamat, korang boleh hantar kat Blisspree untuk tukar. So kita akan bagi sekali grease dulu supaya dia water resistant balik. Okey, itulah pembelajaran kita hari ini, tutorial Okey, jangan lupa share and subscribe. Dan korang boleh komen kat bawah, so nak video apa lepas ni. Alright, bye-bye.